Hari ini, tuan-tuan, kerajaan yang ditubuhkan ini bukan sahaja kita nak buat program ini terpaksa bertukar tempat. Nak buat di sana ditahan, nak buat di situ ditahan. Ini bukan kali pertama, tuan-tuan. Kita nak bercakap soal orang Melayu pun tak boleh. Inikah kerajaan yang nak mempertahankan nasib orang Melayu dan Islam, tuan-tuan? Jangan mimpilah. Sebab itulah kita pada malam ini bersama-sama kita meletakkan soal kepartian kita. Kita meletakkan tentang soal perbezaan kita. Fokus kita hanya satu, iaitu untuk menjulang, meneruskan kemerdekaan ini, menjamin bahawa bangsa Melayu Islam terus terbela di bumi ini. Dengan itu, tuan-tuan, saya ucap syabas dan tahniah dan terima kasih yang tak terhingga kepada rakan-rakan daripada geng Ustaz, rakan-rakan daripada proklamasi orang Melayu yang berjuang, yang tidak henti-henti walaupun ditekan dengan berbagai ancaman. Hari ini rakan kita dipanggil lagi ke balai polis, disoal, disiasat, dan mungkin ramai lagi yang akan dipanggil. Namun mereka tidak pernah patah semangat demi Melayu Islam di bumi ini.